pelakon Angelina Jolie mengesahkan dia bakal berlakon dalam filem Marvel bertajuk The Eternal. Difahamkan Jolie bakal membawa watak sebagai Cersei dalam filem tersebut. Bagaimanapun, barisan pelakon dan karakter lain masih belum didedahkan kepada umum. Filem tersebut berkisahkan tentang sekumpulan bangsa makhluk mistik yang dicipta oleh Celestial dan akan memulakan praproduksi pada September depan.